Jaya nak isi yo. Ha? Lah, nama dia isi tak dia oh. Lubog man ilang. Kita apa yang lupa dok? Lupa dia nak. Bila kau di masalah? Buang. Kita kena belajar. Kita kena belajar. Dia mau cari good. Lundur. Bila nak mana pun muka awak mana tahu. Ini shirt mana? Apa dia? Kau kan tahu? Oi, sabi ako, nagpapasensya na ito. Hindi lang magpainit, oi.